This is the key. Wait, I deserve a kiss. This is our camper van. That's everybody else. Tengok. Let's go and see them. Hi, morning. Hi, hello. The night was cold? Sejuk. Sejuk eh? Abang, sihat semua dah okay? Breakfast semua dah settle? Semua dah okay. Alhamdulillah. How's everything? How's your night? So far okay. Alright, everything okay tak? Your breakfast and all that? Breakfast tadi dah hantar picture. Oh, you also want? Hey, you're cantik eh? Tak perasan. Okay, see you. Hey girl. How's your morning? Good? Everyone ready? No. It's been a very cold night. Tapi kita pakai heater. So dah makan. Kita dah makan breakfast. Isteri saya dah masakkan. Semua dah bersiap sedia. Kita nak pergi Pink Lake. See you. Kita dah tiba di Pink Lake. Look at all the camper van. Menakjubkan kan? Dahsyat. Pink Lake. That's why kita mesti ambil gambar sekarang juga. Sekarang juga kita ambil gambar. Okay girls, what do you think? What do you think? It's so pretty, but what are the bubbles? Foam, that's a foam. First impression, bila you nampak tasik yang warna merah jambu ni? Macam beautiful. Like, beautiful, macam tak pernah nampak tasik colour pink macam ni. Macam mana bang rasanya drive sampai ke sini? Rasanya penat. Itu saya akui memang penat. Penat seronok. Itu yang kita nak dengar tu. Kita dah sampai di Lavender Farm Valley. Sweet, eh? Not sweet, eh? And the berries, right? So. So we have reached the mosque. Everyone is here. Alai, ada pokok kurma. Mana ada? Saya pun tak perasan. Ada buah lagi. Ya ke? Mana? Assalamualaikum. Apa khabar? Khabar. Khabar. Masya-Allah. Oh, ini dia eh. Nak biji alu. Try. Thank you. Ada yang tak ada biji pun. Ada yang tak ada biji daripada mak-mak. Dah terbayar makan. Ini tak ada biji. Ya, eh. Kamu tak ada biji. Tak ada. Nampak dari jauh tau. Dah usah. Rasa-rasa buat macam pokok sendiri. Berapa lama baru jadi pokok macam ni? Tanam baru 15 tahun dia datang buah. Okay. Sekarang sudah 8 kali berbuah sudah. Wah, 8 kali? 8 kali berbuah. Tiap-tiap tahun. Puasa memang tiap-tiap tahun. Bulan puasa dia berbuah? Kita pandai dah makan lah. Pokok kurma pandai dia sangat. Dia tahu bulan puasa dia berbuah. Betul? Asyhadu an la ilaha illallah.
Okay, semalam kita dah tinggal camper van. Hari ni kita dapat cabin. So saya nak tunjukkan, kalau cabin ni dia macam ni. Okay, you can park sebelah ni. Yang bezanya dia tak ada tempat charger. Tak boleh charge camper van ni. Tapi your whole family boleh masuk sini. Dia macam rumah lah. Dia apartment actually. Tapi dia call it cabin here. So siapa nak buka? Me. You nak buka? Yes. This is the key. Wait, I deserve a kiss. My mouth very chocolatey. It's okay. It's a trick. It's a trick. Jo. Okay, let's go and see, mommy. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Okay, push. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Yohan Nabi. Okay, mari kita tengok. Whoa. Hey, your shoes. So, what do we have? Let's check it out. Whoa. Kita ada ni. Tempat masak, microwave, S-box. Wah. Ooh. Ooh. This is another room. Tidak sempit, lapang sangat. Banyak sangat bilik untuk seluruh keluarga. Nak tengok sunset at Old Man and the Sea. Look, this is rooftop. Masya Allah. Everyone is here. Look at that sunset. And this. What are you preparing, chef? This is Tasmanian Atlantic salmon, crispy skin. Mm-hmm. And we've got some chips and some seasonal veg coming up. Whoa. As well. So, kita berada di rooftop Jurat Hotel at the Old Man and the Sea, dan kita akan makan malam di sini sambil melihat matahari terbit.